Ada tak apa-apa kuih yang korang makan paling boleh ingat? Ada. Apa? Kuih muih. Kuih tiaw. Bukan. Kita makan kuih tiaw. Itu bukan kuih. Okay. Hello semua. Hello. Hi. Hi guys. Okay, untuk challenge kali ni korang kena teka kuih berdasarkan gambar yang ditunjuk. Okay. So, cara nak jawab dia, sebelum korang tak boleh terus jawab tapi kena tekan bell dulu. Yes. Siapa tekan dulu dia boleh jawab. Okay, untuk yang kalah, okay, korang ambil ni. Ada getah tu. Kita kena buat pun jentik ke? Kena ni. Aduh, saya tak pandai jentik orang lah. Ui. Takut siapa. Kan muka boleh ke? Mana-mana? Jika you buang muka saya, then I buang mata you lah. Okay, kita demo sikit. Demo macam mana jentik? Boleh. Jentik sendiri boleh, lah. Boleh. Demo. Sikit-sikit cukup. Sikit-sikit. Okay, sikit-sikit. So, kita pergi kat kuih pertama eh. Ooh. Alright. Okay. Bangkit. Salah. Biskut Arab. Kuih kacang. Salah. Pau. Salah. Kuih badak. Loh. Salah. Dalam dia kacang-kacang, mesti badak. Dia susu-susu. Susu. Kuih susu. Salah. Okay lah, next lah. Ni jawapan dia, kuih makmur. Oh, tak pernah apa, kenal. Apa tu? Apa tu? Kuih makmur. Makmur. Oh! Kuih makmur. Kuih ni kuih raya. Ini bukan kuih raya. Kuih tradisional, kuih lama-lama lah. Sekian. Oh. First try is seluar. Kena. Dah memang kuih kuat. Okay. So untuk next kuih adalah kuih patik. Salah. Kuih marble. Dia tak tahu dia mana. Kek marble. Elmer London. Kan lagi petis. Apa kek batik? Oi, bukan. Salah. Bukan. Ah. Biskut marble. Woi. Marble warna-warni. Aduh, 2-0. Ini kena kuat lah, Fik. Sakit. Kam. Okay, ni senang. So, korang bersedia lah untuk tekan bell tu, ya. Tu. Tak ada. Okay, jentik each other. Jaga. You dulu lah, you dulu. Hahaha. Biar you buat dulu, Okay, kira tadi buat satu, kita buat X. Kita buat design. Tak kena. Kuih susu. Semberit susu. Betul lah, dekat. Kuih pandan. Bukan. Apa pandan? Pandan. Ada kuih ini kan, rumah saya tau. Semalam saya baru makan je tau. Semberit susu. Memang tunggu. Saya betul, yes. Semprit. Apa
sekali je. Tak pandai. Tak tahu lah. Tak tahu. Okey, namanya adalah kuih semprit susu. You dulu. Kan last round you pukul sana kuat. You dulu. Okay, wanna judge. Siapa kalah? Siapa start dulu? Siapa menang je tip dulu. Siapa menang, siapa buat? Decide. Okay. Memang 1, 2, 3. Okay, you dulu. Wuih. Okay, lah, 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 lah. Okay, ni last. Biasa ada kat bulan Ramadan, bazar Ramadan. Tepung pelita. Tepung pelita. Tak payah tunjuk siapa. Tepung pelita. Dua aku sepertikan. Tepung pelita. Bagi lagi. Alah, gomel. Kuih pelita. Tepung pelita. Tepung pelita. Kuih sugar pelita. Bukan sugar. Kuih letak pelita. Kuih tepung pelita. Bagi satu soalan lagi. Satu lagi. Dah, masuk. Inilah. Nampak. Oh my god. Okay, kalau korang ada apa-apa idea untuk canangkan kepada kita orang untuk buat apa-apa challenge, boleh komen di bawah. Okay, ngam guys. Okay guys, jangan lupa subscribe, like dan komen kat bawah. Kita jumpa lagi nanti. Bye.